Tuan, nama saya Sabin. Dia bebas. Handbrake ditarik. Ini ya, kena lalas kedudukan ah. Tekan klas, tangan 180 darjah. Lepas balik. Steering dan kedudukan dilalaskan. Tarik dua kali. Tali pinggang baik. Lepas tu pasang. Cermin pandang belakang dan cermin sisi kiri kanan dilalaskan. Kontrol panel baik. Meter petrol baik. Petrol cukup. Lampu amalan minyak hitam. Suhu handbrake bateri baik. RPM tiada. Double signal berfungsi. Signal kiri kanan berfungsi. Pusing ah, dua kali. Dah tolak belakang pergi lampu tinggi. Lampu besar, tinggi rendah berfungsi. Tutup lampu. Pemancut air dan wiper hadapan berfungsi. Horn berfungsi. Habis. Boleh.